Scoop bersama Fiza O. Selamat malam Singapura. Apa khabar semua? Selamat kembali ke Scoop bersama Fiza O. Malam ini kita akan bincangkan tentang topik yang jarang sekali dikaitkan dengan dunia glitz and glam, dunia selebriti, iaitu tentang pendamping, caregiver. Caregiving ini adalah tanggungjawab yang sangat besar sekali yang digalas oleh seseorang. Maka itulah malam ini saya tak sabar untuk nak perkenalkan pada awak dua peserta yang hebat ini yang menggalas tanggungjawab yang sangat besar ini. Apakah cerita mereka? Apakah perjalanan mereka? Kalau bersedia? Ayo, kita mulakan Scoop bersama Fiza O. Jom. Menjadi pendamping atau caregiver bukanlah sesuatu yang mudah. Mereka yang tidak melaluinya mungkin tidak memahami. Saya tak sabar untuk memperkenalkan dua sahabat saya, dua personaliti yang memikul tanggungjawab yang sangat besar ini, Onyeta Effendi dan Shira Jusni. Wow. Heart shape sisters. Ya. Heart shape. Wah, terima kasih Shira, terima kasih Onyeta menerima undangan kami ke Scoop malam ini. Cantik rumah awak. Terima kasihlah. I cuba. I memang luas rumah I. I love it yang macam kadang-kadang ni orang akan anggap mereka yang caregiver, yang berdepan dengan macam cabaran ni, mereka asyik berduka sahaja. Dan orang akan takut untuk berjenaka dengan mereka. Tapi awak adalah betul-betul representatif mereka yang suka, find the laughter in life. Ya, sebab saya rasa di belakang tabir tu kita dah banyak berduka secara mungkin kesorangan. Jadi kalau di luar tu kita cari peluang untuk ketawa dan bergembira bersama teman-teman lah sebenarnya. Sebab dah nak buat macam mana lagi kan. Jadi it's best to find laughter and joy lah di sebalik kesukaran sehari-harian. Itulah saya rasa menunjukkan keselesaan bila kita dapat bercakap, berbincang dan bila kita dapat rasa dalam a safe space untuk berkongsi pengalaman hidup kita kan. Bila kita dengan sahabat-sahabat kita, itu adalah macam release kita. Betul. Untuk dapat jadi terapi kita untuk ketawa. Adakah pernah tak awak rasa a bit guilty kalau kat rumah tu awak tersedih lebih tapi kat luar tu awak macam paksa diri awak untuk ceria? Masa baru-baru tu adalah rasa macam kita kadang-kadang rasa guilty macam alamak macam aku ketawa ni tapi kat rumah ni nanti kadang-kadang tengah tunggu tu apa yang akan datang. Tapi lepas tu saya rasa dah lepas bertahun-tahun lamanya saya rasa ini apa yang kita perlukan lah. Bila kita dah di rumah, kita dah laksanakan tanggungjawab sebagai seorang caregiver ni bukan mudah ya. Jadi memang banyak tekanan dan sebagainya. Jadi bila kita di luar, sebanyak dan sebaik mungkin kita cuba untuk release. Saya rasa yang paling penting adalah release. Untuk berikan konteks cerita Shira Jusni ni, Shira Jusni adalah caregiver bagi arwah ayah anda. Betul. Berapa lama katnya waktu tu ayah anda sakit? Sebenarnya ayah saya menghidap penyakit ginjal selama 34 tahun. 32 semasa beliau meninggal dunia lah. Jadi sebenarnya ikut usia saya. Bila saya berusia 10 bulan, ayah saya didiagnoskan kidney failure. Jadi permulaannya tak begitu ketara kesihatannya memang tak begitu ketara walaupun dia dah didiagnos sebagai memang terminal stage lah sebab memang dah kedua-dua buah pinggangnya memang rosak. Jadi masa baru-baru tu masih lagi okey lah sebab mungkin usia yang masih muda lagi ya, masih ada tenaga dan sebagainya, tapi tentulah as the years progress kita nampak, we literally saw how it decline. Kita ada gambar arwahnya ayah Shira. Ini sebenarnya pada tahun 2015. Pada masa itu juga saya sedang lalui masa yang sukar, di mana saya juga kehilangan seseorang. Dan itu sebenarnya gambar merupakan bila ayah saya selalu make a point untuk hantar dan ambil saya dari tempat tugas sebab dia tahu yang saya masih lagi tak stabil kan. Dia tahu yang awak perlukan. Tentu sekali ya. Pendamping waktu tu. Ya. So saya dengan ayah saya sebenarnya dia adalah seseorang yang menunjukkan tough love tapi dia akan menunjukkan menerusi action. Ya, jadi ini adalah gambar bila beliau sedang menjalani rawatan dialisis. Ya. Tapi inilah muka yang akan tetap ditunjuk setiap hari di pusat dialisis.
Jadi selepas beliau dah tak ada kan, jadi ini adalah gambar kekuatan buat saya dan juga keluarga saya. Sebelum ayah saya meninggal dunia, beliau berada di hospital selama 66 hari. Jadi ini adalah di antara tempoh itulah. Dan saya ambil keputusan untuk berada di sana dan saya tidur di sana setiap hari bersamanya. Apa yang membuat saya ingin bersama beliau setiap hari di sana adalah kerana yang for the past, maybe yang the first 1 week lah. Minggu yang pertama tu, saya rasa kita di rumah ni semua macam dia rasa anxiety sangat bila dapat panggilan daripada hospital, ibu saya tak boleh tidur dan sebagainya. Jadi saya rasa I should be the one to be there. Jadi kalau saya dapat apa-apa berita pun biarlah saya yang beritahu Sampai kepada kepada adik-beradik dan juga ibu saya. Saya tak nak ibu saya dapat panggilan pertama daripada hospital. Kita akan tunjukkan juga gambar-gambar Oniata. Oniata sekarang ini masih lagi menjaga berapa ramai orang yang perlukan bantuan Oni? Ramai. Orang Ramai. tua Aha. di dalam rumah saya Ya. 3. 3. Yes. Ya. Dan mereka adalah Bapa saya yang berusia 87 tahun, ibu saya 82 tahun dan ibu mertua saya 80 tahun. jadi ketiga-tiganya Di bawah satu bumbung. berusia 80-an tahun ya. Tapi apakah tahap kesihatan mereka satu persatu? So, mami dalam seumur hidup dia, quality of life is not good. Dia ada stroke, lepas tu dalam 12 tahun dulu dia ada open heart surgery for bypass, knee replacement surgery. Dari segi fizikal tu tak kuat lah. Tapi daddy belakangan hari ni menghadapi kondisi dementia. Nah, 2 tahun kemarin ibu mertua saya pulang dari luar negeri dan diletakkan di rumah saya untuk dijaga. Dementia, incontinence dan juga Parkinson's. So it's a 3-in-1. Baik, kita ada gambar Oniata dan Jadi mak bapak saya ni very loving tau. Jadi they are always like that, selalu mesra, selalu showing love. Tapi in these past few days ni kan, sebab kondisi daddy tu makin deteriorate, makin dia lupa, mami pun jadi frustrated tau. Sebab dia yang pendamping daddy. Dia yang jaga daddy bila pergi kerja kan. So bila dia buat macam gitu, mami jadi frustrated and sometimes she macam asyik repeat, kesian tau. And I tarik dia ke bilik, kenapa mami macam gini? Marah-marah. Jangan marah-marah lah, daddy lupa Cannot apa control. kan. Habis I tanya dia lah, mami, are you afraid? Is this the husband that you don't recognize? Yeah, this is not the Effendi, he said that I know. Ini siapa ni? That's my mum and dad and my husband. Ni waktu COVID kan, jadi Mum kena and pakai dad, mask. husband? My husband and me. Dua-dua sakit. Satu jatuh dari katil, yang satu kaki bengkak macam elephant man. Because she has a heart condition kan. Jadi kalau the pengaliran of the water retention tu semua nampak, I have to masukkan hospital. Kalau waktu Syira menjaga arwahnya ayah Syira, adakah awak dengan adik-beradik awak take turn ambil giliran macam mana? Selalunya Isnin, Rabu, Jumaat beliau akan pergi ke dialisis. Jadi temankan ayah lah. Temankan ayah. So kadang-kadang kalau saya ada di rumah, saya akan drive mereka ke pusat dialisis. Jadi bagi Syira sendiri, Syira ada 3 adik-beradik. Kakak dan adik saya middle child. Anda bertiga, adakah anda bergilir? So kita sebenarnya kita tak ada berbeza? macam jadual. Kita take it one at a time lah. Jadi kalau esok kita akan tanya, okay, siapa keluar, siapa akan berada di rumah, siapa akan ambil baba, siapa akan hantar. Jadi hari-hari kita akan ada that kind of conversation lah. Kita ada kehidupan yang beza-beza dan sangat sibuk. Pernah tak ada waktu dan hari yang semua tak ada kat rumah, semua sibuk? Pernah ada juga sebelum ibu saya berhenti bekerja lah. Dan bila dah jadi keadaan sedemikian kan, jadi kita akan ada macam ketegangan sikit. Tak semuanya indah. Mungkin kita akan bergaduh antara adik-beradik. Kadang-kadang kalau ibu tegur kita pun, kita kadang-kadang macam tak ada kesabaran pun nak layan kan. Kadang-kadang sebab kita dah penat sangat. Tapi yang paling penting, kita akan selalu make sure we always have the difficult conversations. Jadi adakah ayah awak tahu saat-saat awak pernah selisih faham, bergaduh masa muka dengan adik-beradik? Dia tentu sekali dia tahulah. Dia tahu? Pernah kadang-kadang tu bila macam walaupun kita akan buat ni belakang dia, masuk bilik nak gaduh ke nak berhentam ke, tapi kita akan buat di sebalik bilik lah. Nanti kadang-kadang dia pernah cakap sekali tu macam kita terus macam tersentak je. Dia kata, thank you for taking care of me. Sorry if I'm causing inconvenience. Tu macam kita pun adik-beradik macam, why did we even fight? You know, that kind of thing. Itu yang akan buat kita macam, so kita akan go back to our focus lah. Wah. Pernah tak Oni juga rasa ada saat-saat yang Oni macam terlepas? Of course terlepas kemarahan. Memang normal lah. Sering kali. Tapi yang penting hubungan antara Oni dengan
Mami dengan Daddy tu sangat tight tau. Sangat tight. Jadi mereka juga boleh melenting dan saya juga boleh melenting. Tapi at the end of the day, kita masih boleh bertutur dengan baik after the tension. Oni sendiri, awak adalah seorang, of course kita tahu anda dulu berlakon, dulu lagi dalam dunia media, tapi awak dah, you take that break, awak fokus pada perniagaan awak. Dulu juga pensyarah, you done a lot of things. Dan bila awak sekarang ini menjadi seorang peniaga ataupun usahawan sepenuh masa, Oni ada 4 anak? 5. 5 orang anak. Alhamdulillah. Nak jaga anak, nak jaga orang tua yang kurang sihat, Ya. Dan mak mertua. mak mertua. Macam mana tu Oniata? Dan saya bersendirian dengan Bersendirian, suami. Jadi macam Syira, you have 2 siblings kan? Ya. Saya ada 1 kakak. Sebelum Mami dengan Daddy tinggal dengan saya, kakak saya lah yang jaga. Tapi kakak saya dan suaminya tinggal di Canada. Dan dalam masa 7 tahun ni, 5 tahun yang terakhir ni dengan COVID and all that, Daddy punya kesihatan pun on a decline kan. Jadi sayalah yang urus sendiri dan saya rasa bertanggungjawab kerana kakak saya walaupun berjauhan akan dapat anotasi or whatever annotation that I have dengan doktor tu, meeting notes tu semua saya akan forward. Dan kadang-kadang kita dalam peranan caregiver. Kita tak ada training apa-apa tau. Betul. We are thrown into the deep end kan. Tak ada pergi sekolah belajar caregiving, tak ada yang role model kita tak ada. Jadi masing-masing caregiver ada cara tersendiri. Kalau tak mendapat sesuatu dengan betul I will question. Dan saya rasa saya akan tanya khabar mereka berdua sebab tadi kita akan tanya khabar pesakit sahaja. Kita tak tanya apakah khabar caregiver, khabar pendamping. Dan teruskan bersama kami dalam Scoop bersama Fiza. Sebab dah biasa dia imbang dengan betul-betul kan cabaran kehidupan. Jadi yang ini Saya suka openness tau. Jadi I'm not defensive and say no, I think they deserve to be scolded. Nope, that means Oniata shut up. Kita akan mulakan permainan pertama kami dalam Scoop bersama Fiza. Inilah peserta kami yang hebat-hebat. Ya, dia macam menang kereta kat luar tau. Sebab Syira Jusni dan juga Oniata Effendi, mereka adalah expert untuk mengimbangi macam-macam cabaran kehidupan. So belum ni kira kan no problem. kita tengoklah nanti. Cabarannya begini. Dalam masa 60 saat, awak perlu untuk mengimbangi belon-belon ini supaya ia tidak mencecah lantai. Kirakan Dia sangat susah. Ya. Jadi siapakah yang rasanya lebih hebat? Mungkin yang muda lah, yang muda. Baiklah, kita akan berikan World champion. calon kita yang pertama, Syira Jusni. Tengah tengok strategi you apa ni? Strategi you. 1, 2, 3. Dia tak ada strategi. Macam gitu 60 saat Syira. I tolong you. Tak payah dah. Dia fokus dua je. Fokus dua je. Huru hara nampaknya ya. Kita mesti tolong antara satu dengan lain. Tahu tak kenapa? 30 saat je, tahan je. Sebab dah biasa dia Lagi satu. imbang dengan betul-betul kan cabaran kehidupan. Jadi yang Cabaran ini kehidupan. tiba-tiba macam tak pandai pula. Ya. Dah tinggal 30 satu je. saat. 60 saat. Lagi berapa saat? Lagi 10 saat. Baik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nampaknya Syira hanya mampu untuk mengimbangi satu belon hebat dalam masa 60 saat. Memang sangat hebat. Hebat. Ya? Kita lihat skill. Berkata bukan, Oniata Effendi. 60 saat. Kita mulakan dari sekarang. Hey. Dua pun jadilah. Kenapa kau ketawakan aku? Tak boleh. Baru tolong. Aku naikkan. Gini, kalau masalah tak tipu. Masalah kalau dah turun. Satu dah pegang dah kenapa? Ini tak. Kalau masalah dah jatuh, kita mesti angkat. Adakah semua jatuh? Jatuh, bangkit semula ya. Berapa lagi saat ni? Lagi 15 saat. 50? 10 saat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah Oniata, walaupun saya tengok kamera, saya nampak belon awak semua dah jatuh lantai. Belon yang tak mencecah lantai, satu saja adalah Syira Jusni. Tapi entertainment value adalah Oniata Effendi. Sebab dia belum start, dah berterabur. Ya.
Tapi itulah kehidupan kita kan. Kadang-kadang ni kita tak plan untuk berterabur. Tetap ada berterabur. Betul. Ya, tapi kita ada macam cerita kita nak terus kupas hari ni. Jom kawan-kawan, kita balik kat sofa. Marilah. Kita akan skop cerita-cerita yang awak selalu sekarang ini dan juga cerita-cerita yang awak lalui sebelum. Mungkin sebelum anda menjadi caregiver dan bila awak kenangkan balik saat anda mula menjadi caregiver contohnya kan. Bila awak katakan kita tak ada kos-kos yang tertentu yang untuk anda lalui. Betul. Untuk awak hadiri untuk menjadi caregiver. Tiba-tiba je tugas ni dia bukan sementara waktu. Dia adalah untuk tempoh yang selamanya. Betul. Dan bila awak sedar ia adalah untuk selamanya, saat itulah dia membuat anda rasa bagaimana? Seperti saya katakan, ayah saya sakit bila saya berusia 10 bulan. Ya. Jadi bila saya membesar tu, saya tak dapat mungkin rasa kehidupan yang mungkin kita tak ada kehidupan Before. sebelum. Ah. Saya bila dah masuk je memang dah dengan kehidupan seperti inilah. Sejujurnya saya tak ada rasa apa-apa. Sejujurnya saya rasa ni adalah seperti macam daily task. Hari-hari bangun je, okey siapa jaga, kau keluar, okey kau keluar balik pukul berapa, macam itu. Jadi saya sebenarnya tak ada rasa sebagai beban atau sebagainya. Tak ada. Dah terbiasa. Betul, dah terbiasa. Sebab terbiasa mak akan tanya pukul berapa sebab Betul. perlu untuk balik jaga ayah sebagainya. Ya. Dan awak melihat ibu anda menjadi the main caregiver Betul. bertahun-tahun lamanya. Tapi adakah awak sedar, oh ibu anda sebenarnya luar biasa, dia menggaras tugas yang lebih dari ibu-ibu yang lain. Betul. Jadi sebab ibu saya bila ayah saya dah sakit dan sebagainya, bila kita membesar ni ibu saya adalah sole breadwinner. Jadi bila kita nampak sekarang dia dah semakin berusia dan kita pun dah semakin matang dan dapat bekerja dan sebagainya, kita cuba sedaya upaya untuk give back. Bilakah awak sedar bahawa anda harus mengambil sedikit sebanyak dari tanggungjawab ibu anda sebagai caregiver? Sejak saya mula bekerja, bertugas dan bila saya lihat bila ibu saya kadang-kadang pun seperti yang anda katakan bila kita jaga ni kadang-kadang pun ada masa-masa kita terlepas. Ibu saya kadang-kadang bila cranky je kita tahu okay someone needs to take over. Ni tak tahulah waktu zaman-zaman remaja, waktu zaman sekolah, secondary school, poly, kita nak keluar kawan-kawan. Adakah waktu tu awak dah peka untuk membantu ibu ke belum lagi? Sejujurnya saya membesar dengan tidak diberikan freedom yang begitu banyak. Okey. Ayah saya sebenarnya merupakan seorang yang sangat fierce. Aha. Jadi kalau lepas sekolah kena balik terus dan kadang-kadang sampaikan kawan-kawan saya tanya macam, "Syira, kau macam tak rasa rimas ke? Macam hari-hari kau kena balik siang." Nanti kadang-kadang ayah saya akan kata, "Okey, kalau habis sekolah pukul 1:30 kena sampai rumah. 1:31, siap." Walaupun sekarang setelah kehilangan ayah saya dapat hold on to these memories dan saya rasa itu adalah membuat saya yang kini yang lebih strong. Yang kini saya rasa mungkin saya tidak diberi peluang untuk melakukan mungkin keluar dengan kawan, lepak dengan kawan apabila saya ada menjaga bapa saya dan sebagainya. Tapi sekarang mungkin I start old. So older. Jadi tak ada masalah untuk saya. Bila Syira kenang semula saat Syira menjaga ayah Syira, apakah saat-saat yang Syira rasa kalau you nak terima peluang untuk buat perkara itu sekali lagi, bahagian mana? So sebelum saya kehilangan ayah saya pernah kehilangan seseorang yang rapat dengan saya. Jadi selepas kejadian itu, saya hari-hari consciously tell myself, don't take the people you love for granted. Jadi dari saat itulah saya jaga ibu bapa saya, lebih lagi ayah saya. Yeah. So apa yang terjadi adalah bila saya berada bersama ayah saya di hospital, tentu sekali bila nak membersihkan dan sebagainya, dia segan dengan anak-anak perempuan kan. Yeah. Jadi dia hanya perlu bantuan daripada adik saya ataupun ibu saya sebab memang dah biasa kan. Tapi bila saya dah bersama dengannya di hospital, hari-hari saya tidur walaupun tak ada tempat tidur tapi saya tetap sebelahnya dan sebagainya. Lama-kelamaan tu dia percayakan saya. Sampai satu hari tu bila dia ke tandas lah. Dan dia panggil saya, dia panggil saya, ya tolong baba bersihkan. So that was the moment that made me feel like I achieved it. You know, like even though in the circumstances macam yang kelakar lah macam nak bersihkan ayah. Tapi itu adalah saya rasa momen yang terindah buat saya sebab saya tahu macam mana segannya ayah saya dengan adik-beradik saya. Kadang-kadang dengan adik lelaki saya kalau dia tak ada pilihan baru dia panggil adik. Tapi lepas tu bila dia dah percayakan saya, bila dia dah panggil saya untuk tolong dia dari bilik mandi, keluar dan sebagainya, saya pakaikan dia baju dan sebagainya, saya rasa itulah momen yang terindah. Dan kalau anda tanya, kalau ada momen yang saya inginkan, mungkin ini.
dia boleh jadi physically draining tau, sangat memenatkan. Dan bila saat awak tengah lakukan, awak boleh mengeluh macam like, buat lagi. Sebab tu saya tanya kepada Shira, apakah yang awak rindukan sebagai pembangkit semangat bagi mereka yang sedang melaluinya untuk jadikan sebagai motivasi lah untuk Oni. Bila awak lalui cabaran macam contohnya menjaga mereka secara fizikal, mengangkat mereka ke hospital ulang-alik, apakah perkara-perkara yang ada, that mental game that you play kan, untuk memberikan anda semangat? Ya, adakah awak kenangkan balik waktu awak kecil dijaga oleh ibu ayah awak? Consciously taklah. I think untuk Oni, I am present. Yang penting seandainya saya perlu berada di sisi daddy ataupun mami dalam penjagaan mereka, I am present. But yes, dalam masa-masa kita punya downtime, nah itu yang menusuk hati dan kalbu segala-galanya lah. Because dalam downtime tu yang kita tidak melakukan sesuatu, dalam masa daddy tengah rehat kat hospital ke, kita tengah tunggu bila nak jumpa doktor dan segalanya, itulah waktu di mana kita kadang-kadang flashback tu masa-masa yang mereka menjaga Oni sewaktu di sekolah. And I have to say, mak bapak saya sangat present. Sewaktu ke sekolah tu, saya tak pernah naik bas sekolah ataupun public bus sebab mami akan tunggu di depan gate. Tentu sekali Oni mengingat kembali kembali peranan daddy dan mami dalam kehidupan Oni tu. Dan mami dalam masa-masa yang Oni at my lowest lah, yang tertindas dan segalanya, mami tak pernah memberi judgement, walaupun the whole world sees it differently. Dan adakah sekarang ni nilai-nilai anda menjaga, bagaimana awak menjaga ibu ayah awak cuba untuk terapkan nilai yang sama pada anak-anak juga? Bukan dengan secara conscious, tapi dengan secara melakukan sesuatu dengan sebaiknya, supaya mereka tidak melihat sesuatu yang buruk yang mungkin berlaku nanti kepada diri saya sendiri. Because these things can come back to you. Jadi kadang-kadang mereka, anak-anak saya kadang-kadang nampak bila saya melenting, bila saya marah dengan satu daripada 3 orang tua tu. My own children will come to me and say, Mami, I think that was a bit too much. So saya suka openness tau. Jadi I'm not defensive and say, no, I think they deserve to be scolded. Nope, that means, Onyata, shut up. Anak you sendiri dah tegur. So I think that's important. Baiklah, kita akan kembali dengan banyak lagi scoop lebih dalam lepas ni dalam Scoop bersama Fiza O. Saya pun sampai sekarang tertanya, sejak bila saya kahwin macam, Pocok dah kahwin. Cuba Fiza buat hunger pose, mungkin awak boleh jadi muse saya. Yes. Baiklah, kita kembali ke Scoop bersama Fiza O. Dan kita ada lagi banyak games bersama dengan Shira dan juga Oniata malam ini. Tapi kita ada hot seat juga. Anda nampak tak hot seat ni? Okey, sebelum kita hot seat, kita ke hot whiteboard sekarang ni. Okey, dia soalan kadang-kadang ringan-ringan untuk kena hati berdua masing-masing. Macam gitu. Okey, contohnya, soalan pertama ni dia sangat light. Iaitu Shira Jusni, Oniata, berikan 3 item atau 3 barang yang ada dalam beg Shira ataupun beg Oni. So saya awak tulis teka apa yang ada dalam beg Oni, untuk apakah yang ada dalam beg Shira. Okey, kita mulakan dari sekarang. Okey, kita tengok jawapan Shira. 3 je. 3 je Kunci kereta, okey. Kunci kereta, Tisu, okey. tisu, Pena. Betul. Alah. Okey, apa yang tak ada dalam beg awak? Tisu. Tisu. Saya orang paling sembrono sekali. Dulu pakai baju Dulu kalau ada anak, tisu, wet tisu semua ada. Sekarang jangan haraplah. Kunci rumah. Kunci kereta ke kunci rumah? Kunci kereta. Kunci kereta ada. Apakah 3 barang yang orang suka ada dalam beg Shira? Confirm 2 adanya. Handphone, Betul. Okay. dompet. Handphone bedek lah. Mesti semua orang ada handphone. But you know, she got it right, okay? Dompet. Betul. Betul, okay. Kedua. Tisu tadi dia dah sembunyikan saya. Betul. Cuba. Tisu Ada betul, dompet. okey. Tisu dia bawa dompet. Okey, markah penuh Oniata. Yeay. Soalan seterusnya. Soalan kedua ni adalah fun question juga untuk awak kenal. Apakah awak rasa filem kegemaran Oniata? So, you rasa Shira suka genre apa, Oni? Horror.
Sebenarnya ni terbalik. Ni memang saya takut tengok malam-malam. Tapi you tak suka ni Salah. bukan favourite. Awak suka genre apa, Syira? Saya suka macam romantic comedy. Syira, apa awak rasa tentang Oni? Sebab Oni nampak macam orang yang sangat bijak. Sangat bijak. Sci-fi. Sci-fi. Betul? Oh, saya tak Apa yang dokumentari I tak suka tengok apa-apa kat TV. Tapi Alamak. lately suka macam thriller-thriller gitu. Macam Who Done It. Soalan ketiga. Okey, cuba teka tentang satu sama lain Namakan sejenis makanan atau minuman yang dapat memberikan ketenangan padanya. Apakah jawapan Syira? Okey, saya letak ais coffee, bawah kopi ais. I rasa tak. I rasa you hot. Tak minum kopi. Alamak! You makan dengan minum apa ni? Okay, jadi apakah minuman atau ketenangan you? Minuman ketenangan teh zafran. Oh, she's a tea tea person. Ah. Okey, apakah jawapan you Tunjuk. teka tentang Syira? Nasi rawon Betul, dengan Sarah? teh tarik. Nasi rawon dengan teh tarik. Okey, ini dua-dua satu saya tak suka, satu saya tak boleh. Olah! Nasi rawon saya kurang minat sebab saya tak suka macam lauk-lauk yang macam banyak sangat dia punya. Kuah. Teh tarik saya tak boleh kena susu. Oh no, nampak saja kita tak kenal antara satu sama lain. Sekarang ni kita ke segmen seterusnya. Segmen Baiklah. ni, selalunya para selebriti akan rasa takut dengan segmen ni. Mereka akan rasa dalam gemuruh. Namanya adalah Scoop Jarang. Scoop jarang ni dia adalah permainan perkataan. Kata asalnya adalah serkap jarang. Okey. Awak tahulah serkap jarang macam mana serkap jarang ni kan. Dia adalah macam untuk orang tuduh menuduh, orang yang asyik macam mengata tanpa selidik. Siapa yang akan kita pilih dulu untuk naik ke Oni? Dipersilakan Oni. Siapa penerbit anda? Ya, nanti kita dedahkan nama dia. Dia telah kerja keras. Kerja keras untuk mencari komen-komen di social media. Oh, dia! Tentang diri awak. Tapi. Ini adalah peluang untuk awak sebenarnya Membenarkan yang tidak benar. Ya. Hakim Oni, dah bersedia? Kita akan paparkan sekarang Habis tengok juga. kat mana? Tengok belakang? Ya, di skrin. Oh. Okey. Pertama. Lama tak nampak kakak Crayon ni. Aku ingat dulu dia pregnant pun boleh joget. Waktu zaman krayon tu 20 tahun yang kemarin, lepas tu dah lah tak itu bukan TV tak ada. itu bukan pekerjaan serius buat diri saya, I think. Saya minat pementasan because I'm a theatre background kan. Jadi dari teater ke TV, dari TV ke teater, saya melepaskan that job sebab saya kena kerja kat dalam sekolah. Jadi kena fokus, and lepas krayon tu kena jaga anak dan anak. Okey. Apa salah dia bayar model untuk pakai-pakai dia punya batik? Dia sendiri pakai, nampak tacky ya. Sebenarnya dalam bisnes model saya ni, saya pernah pakai model. Dan model tu hebat tau. Diorang boleh buat macam hunger pose, gini macam gini gitu kan. Yang I tak boleh buat. Tapi setiap kali kita keluarkan gambar pakaian saya di model yang sememangnya mahir dalam itu kan, stok tak berjalan. Sebab kita wanita biasa, betul, perempuan biasa yang tidaklah setinggi model, tidaklah sekerimping model, dan walaupun selalu hungry, tak boleh buat hunger pose. Jadi kalau orang nak cakap tacky tu memanglah terserahlah tacky. Tapi that is the reality. Kalau kita nak jual baju yang dimensions ni untuk real woman, Betul. then we've got to get real. Yang terakhir sekali, dia nak jual batik tapi vibes ala Mat Salleh apa je. Yeah. Kalau kita hanya memberi akses kepada hanya masyarakat Kalau Melayu, eksklusif, hanya masyarakat Melayu dengan ciri-ciri yang hanya masyarakat Melayu yang dapat menikmati ataupun menghargai, then I feel for me my business model has failed because dalam kerja saya untuk melestarikan batik, caranya mungkin lebih lain daripada conventional ways. Tapi I think the intention adalah untuk memberi ruang yang lebih luas untuk ramai lagi ikut meningkatkan penghargaan terhadap kepunyaan kita di Nusantara ini. Macam tengok TV. Apa? Saya setuju. I jadi tengok apa tak jangan TV batik. Saya setuju. I mengawal gini. Sama. Boleh? Terima kasih Aulia. Okay, terima Dipersilakan kasih. boleh turun dari hot seat ke sini. Kita diam. Macam tengok jangan TV batik. Cik batik saya buat hunger pose. Cuba Fiza buat hunger pose, mungkin awak boleh jadi muse saya. Yes. Kepek sikit lagi, kepek. Baik, Syira Jusni. Syira Jusni on the hot seat. Ini kau hot tau ni.
Dek ni level-level ni yatimah. Dengan Wan Maimunah lah. Sikit-sikit nangis. Sikit nangis. I rasa macam attack pula. Tak, okay, you patut bilang dia terima kasih. Brother or sister you are, whoever you are, you're right. Thanks, Dia thanks. memang- Orang Memang. semua panggil saya Neng Yatimah. Betul. Jadi Itu pemandangan penghargaan awak tau, adalah sama ya. penghargaan. Ya. Terusnya, dulu sikit hari regular kat Tanglin. Apa asal tak appear kat Tanglin Channel 5 lagi Sebab dah tak laku. Mungkin itu adalah jawapan yang orang nak dengar. Tapi sejujurnya sebab ya, seperti yang kita katakan, kita ada tanggungjawab yang lain. Prioritas. Yes. Sejak bila dia kahwin ni? Gambar yang dia post tu acting ke betul-betul? Ciber. Lah kau pun tiba hantar aku komen gitu. Jadi bila awak ada I ingat lagi ada post pasal bantal-bantal kan. Habis suami you ada kat tepi. Kan? Jadi ni pengesahan untuk semua. Itu adalah betul-betul suami dia. Sebenarnya bila cakap sejak bila dia ni kahwin, saya pun sampai sekarang tertanya. Sejak bila saya kahwin macam Pucuk dah kahwin. Dah kahwin. Dah kahwin. Ha. Gambar yang dia post tu acting ke betul? Betul lah. Takkan. Betul. Baik, terima kasih Syira. Jadi kita dah hari ni dapat pengesahan bahawa lelaki yang awak nampak di Instagram Syira tu adalah benar betul-betul suami saya. suaminya. Kita survive hot seat Wow. Dan itulah best tentang Scoop Jarang ini. Kita akan berehat seketika waktu. Kita kembali dengan segmen terakhir kami malam ini, iaitu Scoop Dalam-Dalam. Dan bersedia? Kita kembali selepas ini dalam Scoop bersama Fiza Oh. Saya rasa saya bersyukur kerana support system yang ada terhadap arwah ayah saya memang sangat kukuh. Tapi diri sendiri kita tak mampu. Kembali ke Scoop bersama Fiza Oh. Ini adalah segmen yang final, yang terakhir. Iaitu Scoop Dalam-Dalam. Kita dah ketawa-ketawa. Nangis. Kita nangis. Dan that's the thing. Pada permulaan show kita mula tanyakan tentang ketawa dan nangis. Itu adalah macam paradox of life. Macam setiap tangisan kita akan bila kita ketawa, kadang-kadang kita ketawa tu sebab kita nak sembunyikan tangisan kita. Kan? Syirah ada kongsi tentang you rasa guilty bila you kat luar, kata-kata kawan-kawan. Padahal kat rumah tu you tahu, bapak sakit, mak tengah struggling. And you feel so guilty tau. Tapi berapa lama agaknya ataupun siapa yang menyedarkan bahawa Syirah it's okay untuk awak rasa bahagia. Sebab kita kena ada detik pernah bahagia atau tak boleh berduka senantiasa. Untuk saya rasa bapa saya yang buat saya sedar yang saya memerlukan masa untuk bersama diri saya sendiri. Kadang-kadang tu dia akan cakap dengan saya, tak apa ya, keluar aje. Tak apa, nanti baba okey, nanti apa-apa telefon je. So bila dia cakap macam itu, jadi baru saya rasa macam okey, mungkin dia memberikan saya satu macam comfort, macam to tell me that okay, I need this for myself. So dari saat itulah tapi saya selalu akan keluar hanya bila bapa saya macam cakap, tak apa, it's okay, keluar. Tak apa, keluar sekejap je lah, jangan lupa telefon like that. Tapi kalau ada masa-masa yang saya lihat dia tak cakap apa-apa tu, saya pun tak berani. So saya rasa kehidupan saya senang untuk dilihat dalam arti kata bila saya membesar dan sebagainya, my life really revolves around my family. Macam itu. Bila awak katakan kadang-kadang ibu anda ada that crankiness, itu menunjukkan dia punya the edge of nak meletup ya. Dan kata Syirah juga awak tak pernah ada saat awak nak meletup tu sebab itulah cara awak membesar. Berbeza dengan Oniata, parents awak, orang tua awak sihat, terutamanya ayah awak. Jadi bila awak terjerumus dalam this caregiving, jadi pendamping ni, dia boleh perkara yang culture shock tu memeranjatkan sebab awak dah tak ada support system di sini kakak awak untuk bantu awak sekali. Bagaimanakah keadaan mental health awak? Sejujurnya, ini adalah tugas full time dan sangat memerlu komitmen dari segala aspek fizikal, emosional. Tapi tidak semestinya begitu dengan keluarga lain dan saya rasa kadang-kadang penat dan kecewa sebab dalam menjaga orang tua yang mungkin bukan ibu saya sendiri, saya hanya boleh berharap dapat dukungan atau sokongan yang
sepatutnya. Tapi kita mengingati diri sendiri sebab I tell my husband, apa yang diberi kepada kita ni, kita terpilih. We are the chosen ones. Tapi kita harus melakukan sebaiknya, tapi seboleh apa yang kita mampu. Kalau kita tak mampu, kita harus berunding. Kadang-kadang kita rasa macam kita ada terima sokongan. But there are moments yang kita rasa macam kita tak ada Sendiri. sebarang support system. Betul. Walaupun it's there. Macam kadang-kadang kita dengar orang rasa depressed, tak ada kawan. Padahal dia ada keliling ramai kawan tapi rasa dia tak ada kawan. So walaupun awak ada adik-beradik, awak ada anak beranak yang awak kata support system awak. Bilakah saat awak rasa macam betul-betul kesunyian sangat? Syira. Saya rasa saya bersyukur kerana support system yang ada terhadap arwah ayah saya memang sangat kukuh. Saya rasa ibu saya, kakak saya, adik saya, kami semua memberikan sebaik mungkin. Saya rasa the amount of effort yang kita keluarkan tu sama rata, agak sama rata. Dan apabila kita macam, kalau kita nampak ada yang mungkin dah macam terpesong sikit, kalau macam rasa macam mungkin rasa penat. Dalam keluarga tu saya merupakan orang yang selalu mengingatkan mereka yang we won't have much time left and let's do it. Apa yang kita buat sekarang, bila kita jaga baban dan sebagainya, kita just ingat what is the end goal that we want. Untuk saya, sejujurnya, bila kita berbuat tentang caregiving ni, saya rasa mungkin saya akan namakannya sebagai not just caregiving, tapi ini merupakan tanggungjawab seorang anak terhadap ibu bapa. Anda waktu tu menjadi hos manja dan awak took leave. Dan sebagai seorang host untuk live TV, itu adalah perkara yang jarang orang akan ambil. Sebab kerja. So awak lada sekejap, datang balik. Tapi hari itu, satu hari pun sangat precious untuk awak tinggalkan ayah awak. Saya cuba untuk 1 minggu, tapi bila saya datang untuk bertugas tu, wah, hati saya memang tak tenteram sangat. Saya asyik fikirkan ayah saya dan lepas tu saya berbual dengan yang management dan mereka biarkan saya. Saya cuma ingat satu hari yang saya macam nangis apabila dia kata, "Okay, can you come down? We are all waiting for you downstairs." Tim-tim manja saya. So mereka ke sana dan bila mereka peluk saya, itulah adalah masa yang saya just let go. Bukan kerana macam mungkin saya macam rasa macam tak boleh tahan, tapi sebab saya rasa terharu dengan apa yang mereka Sokongan lakukan. mereka. Sebab mereka tahu yang memang pada masa itu prioriti saya adalah ayah saya. Apa lagi yang mungkin awak surprise Oni untuk menjadi caregiver itu yang paling utama untuk dia? Banyaklah surprise, kadang-kadang surprise kita punya anger because Of course. saya orang tua yang tiga-tiga ni masing-masing ada personality yang berlainan. And you know dementia tidak semua dementia sama. Dementia ibu mertua saya tu tak seindah dementia bapa saya. Suka marah-marah. Suka marah, kadang-kadang ngomongnya tak enak gitu. And then helper pun tak boleh manage. Waktu tu kita ada satu helper kan. Helper tu kalau off, I lah pembantu dalam rumah tu dan di bilik mak mertua tu untuk bersihkan kerana dia ada incontinence kan, jadi dia tak boleh control dan kedegilan dia tak nak memakai adult diapers. Jadi itu membuat sangat-sangat stress, intensity dia 10 lah. I sampai bilang dengan my husband, I can't do this anymore. Can you please bring another helper in? Jadi khusus seorang pembantu yang memberi waktu kepada ibu mertua saya. Of course it's going to cost us dan dia sendiri menanggung, bukan satu tapi dua, sendiri menanggung the expenditure kan. Tapi itu meringankan sikit beban yang kita hadapi. You all ada tak join anything macam ada tak support group online ke, WhatsApp ke, Adalah. Facebook ke? Jadi No, but I take it to social media. But in a way that I found healing. Saya mendapat healing dengan menulis catatan-catatan Diari awak. diari, dan saya akan taruh cantik-cantik about caregiving A, B, C of A, caregiving A itu apa, amanah B itu apa. itu adalah you bagi know. awak your Yes, and then support when you system. do that, you realise ada penonton-penonton yang membaca dan mereka reach out dan mereka juga send message yang turut memberi semangat. Tapi actually at this age kan, at this age dengan kawan-kawan kita, mereka juga pendamping. They are also caregiver. So it's not just untuk holding space, untuk give you comfort, tapi memberi strategi-strategi yang baru sebab mereka telah menggunakan strategi ini. Saya ada strategi yang Uni telah menggunakan yang sangat berhasil. Apa tu? Strateginya adalah mendapatkan khidmat nasihat kawan awak, pendamping awak ya. Dia adalah kawan lama awak. Jadi kalau awak lihat skrin, kita ada surprise untuk Oniata
1, 2, 3. Hai, nama saya Nora J dan persahabatan saya dan Kak Uni bermula apabila kami menjadi host untuk rancangan Krayon 20 tahun yang lalu. Okey, Kak Uni kita sudah tua, Kak Uni sudah tua. Now, Kak Uni ni she is a very sharing is caring kind of person. So pada waktu muda dahulu kan kami banyak berkongsi tentang education, motherhood, but sekarang ni kita banyak sekali berkongsi tentang pengalaman kami dengan ibu bapa kami masing-masing. Okey, bagaimana untuk menjaga mereka, menjaga hati mereka. Kami diberikan kesempatan untuk menjaga kedua ibu bapa kami masing-masing kan. It's a rewarding journey lah. Tapi kalau saya mau kongsi satu cabaran yang membuka mata saya ialah apabila si Kak Oni ni dia upload one particular post di Instagram tau. Di mana dia ada health scare di Jakarta. Okay, and ini membuka mata saya bahawa pentingnya untuk kami practice self-care. Now, self-care bukan dari segi materialisme, pergi ke salon ke atau pergi facial ke. No, not about that. Tapi self-care, kita pun harus menjaga kesihatan kita. Kita harus pergi check up. Kita have to make sure that kita first is healthy so that kita boleh menjaga ibu bapa kami dengan baik. Because health is the ultimate wealth. Betul, the health scare was sangat menakutkan. Waktu saya di Jakarta tu, saya rasa start badan macam sakit kat sini. Sampai my husband had to call the in-house doctor kat hospital, kat hotel tu juga. Naik blood pressure was about 172. I think berdasarkan pengalaman tu, saya sadar yang nangis tau waktu kat poliklinik tu sendiri tunggu obat boleh menangis. Kenapa ni? Hantar mami tak nangis pun, hantar daddy tak nangis. Kenapa diri sendiri menangis? Sebab kita mampu jaga orang lain tapi diri sendiri kita tak mampu. Manalah kasih sayang tu terhadap diri sendiri. Ya. Dan dalam masa yang berapa tahun ni saya harus menjaga kesihatan sebab anak-anak dah membesar. Penting sekali untuk pendamping atau caregiver to take time out for yourself. Sebab kita terlalu involved dalam penjagaan orang tu, kita lupa pada diri sendiri. Apa yang kita orang lupa adalah caregivers perlukan caregivers. Awak perlukan self-care. Yeah. So sekarang ini yang terakhir sekali iaitu dedikasi Scoop. So maka itulah dedikasi Scoop ni, dia adalah satu hadiah yang tanda mata untuk orang yang kita nak ucapkan terima kasih. So dia ada merchandise Scoop dan yang paling penting adalah kad di sini. Dan kad ini adalah untuk awak tuliskan kata-kata mungkin penghargaan ke, terima kasih ke atau maaf pada seseorang. Tak kira orang siapakah orang yang awak nak hadiahkan kotak ni, dedikasi Scoop ini terpulang pada Uni, terpulang pada Shira. Jadi mungkin siapakah orang yang anda akan teringat bila munculnya anxiety ini. Mungkin orang tersebutlah yang awak akan berikan ucapan terima kasih itu ataupun maaf. Onida? Seadanya lah. Seadanya, okey, boleh. Pada siapakah yang Oni tujukan dedikasi Scoop ni? This is for my husband Nizam. Terima kasih kerana telah memberi saya peluang untuk menjalani kehidupan kami bersama dan sama-sama menjaga orang tua kami dengan sebaik-baiknya. Semoga Allah memberkati usaha kami berdua dan murahkan rezeki dunia akhirat untuk kami. Shira? Tentu sekali khas buat Mama. Terima kasih kerana telah mengajar Yaya erti kasih sayang yang tulus serta erti pengorbanan yang telah mematangkan Yaya dalam menjalani hidup ini. Kini dan selamanya, keluarga adalah keutamaan Yaya. Terima kasih banyak Shira dan juga Oni untuk mesej yang sangat ikhlas. It's very heartfelt dan saya pasti orang yang akan terima dari kasih Scoop ini akan juga merasakan cinta anda, penghargaan anda untuk mereka. Thank you once again. Terima kasih banyak menerima undangan kami ke Scoop dan saya tak sabar untuk tentunya untuk anda menonton episod-episod Scoop yang akan datang. Teruskan, pastikan terus like dan share dan tonton
semua episod-episod bagi Scoop bersama Fiza O.